Assalamualaikum. So hari ni kita ada dekat Cendol Sagu Rumbai Rumbia. Okay, so kalau korang tak singgah memang korang rugi. Okay, kebetulan Noor pun baru pindah dekat sini. Okay, dekat Labu. Okay, daripada jauh kita orang nampak dah dia punya signboard dia. Okay, so kita orang terus je singgah sebab dia ni memang famous. Pernah masuk dekat dalam majalah 3. Okay. Dah lama dah kita orang nak rasa sebenarnya. Akhirnya kita orang dapat juga sampai dekat sini. So hari ni hari Ahad dan dia buka. Okay, dia ada macam-macam dia juadah dia. Okay, tadi korang tengok dia buat cendol. Okay, cendol sagu rumbia tu. Okay, lepas tu dia macam ada jualan sikit dekat sini lah. Popcorn apa semua, macam-macam lagi lah. Kat sini kalau korang nak dapatkan snack-snack ke apa ke. Okay. Alright. Okay. Yusof. Okay, jom kita masuk. Kita rasa cendol viral. Cendol labu. Daripada labu ni. Okay. Alright. Jom. Okay. Alright. Kembali kita. Tengok. Tengok dalam dia. Cendol rumbia. Sagu. Ini dia sagu kan? Sagu. Harga ekonomi lah. RM3 boleh. Ada yang besar sikit RM6. Okey, yang kita ambil tu saiz kecil RM3. Nak rasa. Kan? Ada yang durian punya RM13. Durian RM13. Rasa mesti lebih sedap lagi tu. Sebab apa? Yalah durian. Mahal kan durian kan? Okey. Ini ada apa? Donut apa lah? Apa tu? Bomba genis ke apa? Tak tahulah. Yang penting sedap lah makannya. Okay, so kita orang enjoy dulu. Bye semua. Okay. Alright, so kedai tadi buka Jumaat, Sabtu, Ahad sahaja. Ni dia orang dah dapat dah. Kita orang tak dapat nak menikmati suasana kampung makan kat sini sebab kan PKP. Okay. Alright, so kalau nak singgah kat sini kena boleh take away je lah. Jadi jangan lupa singgah. Sampai kau apa tak tanya tadi ya? Alah, bukan tak boleh tanya, boleh je tanya. Tak boleh. So ni contact number Cendol Sagu Rumbia. Mana tahu korang nak buat tempahan ke ataupun nak call dulu sebelum datang lebih jauh, takut ditutup kan? Okay, korang contact nombor ni, okay? Alright, bye. Kita nak balik dulu. Bye, assalamualaikum.